Bismillahirrahmanirrahim. Akak tak ada cakap apa, tak nak promote kelab pun. Ha, nanti Kak Ija akan terangkan masa kelab kami. So, siapa yang minat boleh. Okay, sebenarnya akak nak minta maaf semua kan. Sebenarnya akak ni tak ada bagus sangat. Akak suka jawab main-main kutuk-kutuk orang. Terbiasa sangat. Pada Ruzayah tadi, akak tak ada tak faham ingat. Aduh. Sebenarnya akak dah nak maafkan Amanah. Sebenarnya akak ni bukan suara marah pun. Tapi kalau marah tu teruk sikit lah. Biasa tu manusia kan. Pada Amanah, akak minta maaf sangat. Pada yang suka melawat-lawat atas satu tu, boleh nak tunjuk lagi. Janganlah rasa serik datang. Sebab walaupun susah dekat dekat sana, tapi aku suka dengan korang. Nanti Kak Ija akan cakapkan susah dekat kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kak Ija pun sama nak minta maaf kat semua. Terima kasih kat siapa yang bayar Kak Ija ni. Tak tahu nak jumpa Kak Ija ke kat siapa ni. So, satu lagi Kak Ija nak minta maaf dekat ahli NC Kelab Pancar. Walaupun kita bermusuhan. Okay, siapa yang ingin meneruskan Kelab Ahli Pancar ni? Siapa nak tahu Pancar tu ialah kucing Arifah yang telah hilang. Okay, mana kita sama mencari Pancar yang hilang? Tengok minta ahli Kelab Pancar. Okay, itu je lah. Okay, ya.